Okey, kenapa tuan-tuan kena pilih kami dalam pemilihan servis aircon? Okey. Nombor satu, kita bagi 33 hari lah. 33 hari kita bagi untuk warranty. Kalau leak ke apa-apa memang kita akan pergi balik. Yang ni kita bagi termaktub untuk package Senicool dan kat atas lah. Lepas tu kita ada complaint response. Okey, selalunya dalam masa 24 jam tuan-tuan dah bagi complaint apa-apa. Jadi kita akan proses complaint tersebut dan paling cepat kita akan hantar technician pada hari keesokan ataupun dalam masa 1 ataupun 2 hari lah, ni yang paling cepat lah. Okey. Lepas tu kita adalah kontraktor yang berdaftar lah. Kita berdaftar dengan Jabatan Alam Sekitar, Majlis Bandaran, SSM, Suruhanjaya Tenaga, CIDB lah. Okey. Seterusnya kita juga mempunyai customer service. Jika tuan-tuan ada apa-apa masalah, boleh hubungi 011-5771-8759. Lepas tu kita juga ada premis, boleh walk-in consultation. Kita tak charge apa-apa, percuma saja. Tuan-tuan boleh datang dan bincang masalah tuan-tuan. Okey, lepas tu after sale service pun kita ada. Team kita akan call dan update. Okey, claim and warranty support. Okey, contoh tuan-tuan replace spare part dengan apa-apa dengan kita. So, lepas dalam tempoh warranty kalau ada apa-apa masalah, kita akan bantu tuan-tuan untuk dapatkan balik warranty lah. Bergantung pada supplier punya supplier punya terms and condition lah. Okey. So, team kita juga adalah team professional technician. So, memang kita ada internal training dan juga kita akan memantapkan kemahiran mereka lah. Okey. Dari segi service charge, kita pun nak kata harga kita paling murah ataupun paling mahal pun tidak. Akan tetapi harga berpatutan lah. Okey. Jadi, itu sahaja sedikit sebanyak berkenaan dengan kenapa tuan-tuan perlu pilih servis kami. Okey. Tolong like, comment and share.